Ayuh, ayuhlah, ayat ni hikmah kalam Allah, kitab mulia yang indah Dalam Adik dan Al-Quran Kawan-kawan nak tahu tak perperangan Sifian berlaku di antara Ma'awiyah bin Abu Sufyan dan Saidina Ali bin Abi Talib? Saya Tasni. Kawan-kawan nak tahu tak perang pertama yang dilalui oleh umat Islam di Madinah ialah Perang Badar. Saya Saad. Tahukah anda Kaab bin Malik salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak bersama di dalam peperangan Tabuk? Saya Hafiz. Berita terkini. Perang Jamal berakhir setelah unta yang dinaiki oleh Aisyah tertusuk tombak dan terjatuh terkapar. Saya Muhammad. Info hari ini dalam peperangan Haibah Rasulullah bersama 1400 tentera berjalan kaki dan menunggang kuda. Saya Ismail. Kawan-kawan dah tahu belum? Perang Ahzab atau Perang Hendak terjadi pada bulan Syawal tahun 5 Hijriah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kita bertemu kembali dalam rancangan Adik. Dan Al-Quran. Kita akan membaca surah Ali Imran ayat yang ke-6. Ayat yang ke berapa? 6. Ayat yang ke-6. Okey, siapa yang nak uh, memulakan bacaan? <laughs> ya, silakan Adik uh, Tas Tasni. Ya, yang lain cuma semak ya. Ayat yang ke-6 surah Ali Imran, "Huwallazi yusawwirukum." Silakan. A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwal azizul hakim. Okey. Ada sedikit info tajwid bagaimana kita membezakan huruf yang hampir-hampir dekat iaitu pertama zal yang kedua zai. Siapa tahu beza dia? huruf-huruf uh, yang ada dekat dalam rumi tak ada masalah kita sebut biasanya macam uh, B lawannya ba, uh, Apa apalagi K lawannya kaf, begitu juga Jim lawannya J. Tetapi huruf-huruf yang tiada dekat dalam rumi yang memang kita sukar untuk menyebutnya kita kena bagi fokus sedikit. Sebagai contoh huruf sod. Uh, anda pernah makan cili sos? <laughs> pernah? Macam nah. mana sebut cili sos? Sos. Uh, sebut sos. Sos. Mama nak sos sebut. Mama, Mama nak sos. Ah, ha, so macam itulah dia bahasa mudahnya cara menyebut huruf sod. Ah, ha, mana dia? Mama nak sus, nak sus. <laughs> Itu cacat punya sin tu ya. Sos. Jadi di dalam surah Ali Imran ayat yang ke-6 ada huruf sod. Yusawwirukum semua sebut. Yusawwirukum. Ah, ha, jangan sebut yusawwirukum. Dia yusaw. Sos, sos. Yusawwirukum. Sekali lagi semua. Yusawwirukum. Alhamdulillah. Kemudian ada perbezaan yang Ustaz katakan tadi. Zal dengan Zai. Ya? Zal, dia ada keluar sedikit lidah. Zal. Sebut? Zal. Ha, itu tiada kat dalam rumi. Tetapi Zai yang panjang tu, seperti mana yang tertera kat skrin tu, ha, itu sebut uh, macam kita huruf Z. Sebut biasa Z. Zai. Sebut? Zai. Azai. Az Azai. Az az Tapi kalau dhal, az Zal, Azal al zal okey ada tak kat dalam surah uh, uh, ayat yang ke-6 Ali Imran tadi huruf zal dan zai ada tak agak-agak. Kat -agak. sini ada tak? Ada huruf zai, huruf zal tak ada. So jangan sebut wahual azizul hakim salah. Dia wahual azizul hakim. Tasni seorang sekali lagi. Wahual azizul hakim. Lagi kuat. Wahual Azizul Hakim. Ah, jangan dia keluarkan lidah. Okey. Ustaz Rasi yang lain pun mesti hafal surah ni kan? Okey, sama-sama kita baca sekali lagi. Huwal Ladzi. Satu, dua, mula. Huwal Ladzi yusawwirukum fil arhami kaifa okay. yasha. La ilaha illa huwal Azizul Hakim. Ketika mana kita menyebut kaifa yasha itu tanda panjang tu. Bahkan ulama tajwid kata apabila kita berhenti ya mat wajib tu mat, wajib mutasil boleh dipanjangkan dan dimatkan sehingga 6 rakaat pula. 6 <tuh> <tuh> harakat. bukan enam rakaat, enam rakaat itu sembahyang. Okay. Ya. Okey, berapa harokat tadi? Enam harokat Ketika mana berhenti? Boleh. Jadinya, kaifa yasha. Semua? Kaifa yasha. Okey, daripada mula balik wallazi 1 2 mula Wallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha La ilaha illa huwa al-azizul hakim Alhamdulillah. Itulah dia tajuk yang kita akan bicarakan pada hari ini iaitu mengenai penciptaan manusia. Mengenai apa? penciptaan manusia. Ya, bagaimana terciptanya manusia? Kita akan bongkar selepas sahaja daripada ini. Jangan ke mana-mana, terus terus setia bersama kami dalam rancangan Adik dan Al-Quran. Tullabi. Alhamdulillah, Al terima kasih kerana setia bersama kami dan adik-adik yang seragam, handsome, cantik. Okey. Kita tengok tubuh badan kita adik-adik. Ya. Kita boleh tak membuat rambut? Tak, tak. Tak boleh ya. Kalau kita tengok rambut kat dalam tubuh badan kita pun dah pelik dah. Rambut yang ke atas ni yang kita tutup dengan kopiah ni makin lama makin panjang, makin lama makin panjang. Tapi ada juga satu rambut yang tidak panjang-panjang. Cuba tengok kening kita. Cuba sentuh. <laughs> makin panjang tak? Tak. Tak ada pula kita dengar juga orang. Eh hey, kau pergi mana? Aku pergi kedai gunting kening. <laughs> ada? Tak ada ya. Sebab kening ni dah macam ni. <laughs> Tak ada. Ya? Maka oleh sebab itu, itu pun sudah menunjukkan keajaiban. Tetapi yang Ustaz nak fokuskan kali ini adalah bagaimana pembentukan janin-janin yang berada kat dalam perut ibu. Nah, Tetapi sebelum pembentukan janin-janin yang Allah bentukkan rupa dia, yang disebut juga kat dalam surah-surah yang lain, kat mana agaknya kita? Cuba fikirkan secara mendalam. Semuanya berada di alam roh, berada di alam apa? Roh. Ketika itu kita tidak ada jasad, ber berada di dalam satu alam roh yang disebut di dalam suratul A'raf ayat yang ke-172. Surah apa? Surah Al-A'raf. Suratul A'raf ayat 172 yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa idh akhadha rabbuka min bani Adam min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Qalu bala syahidna. an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ya. Ketika mana Allah berkata kepada Adam dan zuriat keturunan keseluruhannya ha, di alam ruh yang Ustaz perkatakan tadi. Adakah aku ni bukan Tuhan kamu? Allah ketika itu berfirman ke alam ruh-ruh yang tidak dimasukkan ke dalam perut ibu ni lagi, mereka semua serentak. Semua mengatakan qalu bala syahidna. Bahkan ya Allah of course you are my God. You are my Allah. You are my Tuhan yang menciptakan kami. Tetapi golongan yang mengaku Allah ini adalah Tuhan mereka di alam roh ni, dia pada satu ketika ada di kalangan mereka ramai yang menyesal. Ya Allah sesungguhnya kami lupa di alam dunia bahawa kamu adalah Tuhan kami. kami kami mendustakan kamu, tidak mengikut ajaran kamu dan dirakankan dalam surah Al-A'raf ayat 100 berapa? 70? 70. 72 ayat 172 ya okey itu asal usul kejadian kita di alam roh tetapi bila bapa kita dah berkahwin dengan mak kita maka dirakamkan pula dalam surah al suratul mukminun ayat 14 summa khalaqna nutfata alaqah uh, kemudian kami dimulakan daripada nutfah siapa tahu maksud nutfah daripada berasal air mani. Ya? Air mani tercantum di kalangan air mani ibu dan ayah. Maka daripada air mani bermulalah alaqah. Sebut? Alaqah. Alaqah ni dia ter, dalam bahasa Arab dia tergantung. Dan kebetulan kalau kita tengok dekat skrin yang tertera di rumah itu, yang tuan-tuan saksikan, memang janin ini dia memang tergantung-gantung. Nah, di rahim ibu ketika itu. Ya, sesuailah namanya alaqah dalam basarah alaqah ni tergantung kemudian selepas peringkat di alaqah fa khalaqnal alaqata mudghah sebut mudghah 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 ni kadang-kadang saintis dia macam kata tak ada satu istilah yang tepat melainkan Quran yang paling tepat mudghah ni kalau dalam bahasa Arab dia adalah satu macam chewing gum yang dikunyah uh, dikunyah-kunyah kita pernah kunyah, kunyah chewing gum tak pernah pernah kunyah-kunyah lepas tu kita tengok dia macam kena gigit-gigit kan dia namanya Mud yang namanya mudgah. Mudgah sebut. Mudgah. Oi oh, pandai. Okey ya. Eh? Lepas uh, fa khalaqnal mudghata idhama barulah ketika itu dalam surah al-mu'minun mengatakan selepas adanya mudgah, adalah pula tulang belulang yang mula nak timbul. Setelah mana tulang belulang fakasauna al-idhamah lahma ketika betul dah tulang tumbuh barulah dibalut dengan daging sam'an sya'na khalqan akhar dan Allah jadikan pula gambaran-gambaran dan bentuk pembesaran-pembesaran janin yang seterusnya fata barakallahu ahsanul khaliqin. Tullabi Naam. Ya. Dan sesungguhnya nak kaitkan juga sedikit bagaimana kejadian ini menunjukkan ada satu hikmah yang yang besar. Iaitu hikmah bertukarnya berjanin ini daripada satu rupa kepada satu rupa. Satu rupa kepada satu rupa. Menunjukkan ini semuanya adalah kekuasaan siapa? Allah! Kalau dah kekuasaan Allah dijadikan Nabi Isa ni kat dalam perut ha? maknya. Siapa nama mak Nabi Isa? Maria. Maria. Dijadikan juga besar. Mana pula dan dibesarkan oleh Allah. Dia pula yang lahir tu dinamakan Allah. Mana mungkin? Logik tak logik? Tak, tak logik dia pun dijadikan oleh Allah tiba-tiba keluar eh dia pula nak mengaku jadi Allah Subhanahu wa taala bukan nabi Isa yang mengaku pengikutnya yang mendakwa mengaku nabi Isa yang keluar macam baby biasa ini uh, seperti uh, ataupun diagungkan seperti mana Tuhan uh, ya begitu juga antara hikmah yang lain dijadikan berperingkat-peringkat 120 hari, 40 hari untuk air mani, 40 hari alaqah tergantung, 40 hari lagi mudrah seperti mana cuingga, kemudian ha, peringkat-peringkat seterusnya sehinggalah besar menunjukkan manusia ini perlu kepada apa? Ting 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 siapa tahu? Peringkat. Ha, peringkat tu dekatlah. Sis. Sistem. Perlukan sis? Sistem. Maknanya manusia ni kalau main berterabur je, belajar, tak ikut sistem, tak ikut waktu jadual, tak ikut masa dan ketikanya. Boleh berjaya ke tak boleh berjaya? Tak. Tak berapa boleh berjaya sebab tak belajar style sistematik. Begitulah Allah SWT menjadikan manusia keluarnya begini, barulah matang jadi bayi yang sempurna. Ada pun keluar pula bayi yang kena buang, ya Allah, digugurkan kat klinik-klinik swasta, kat KL. Ha, tak sampai lagi umur ha, orang kata 9 bulan 10 hari ya Allah kecil tapak tangan ni merah lagi kita tengok di dada-dada akhbar di internet Berterabu itu bila tak tu tak ikut sistem Allah maka bayi ini pun dibuang tak dapat bernyawa ha, tak dapat hidup seperti mana manusia yang normal biasa tulabi nah ha, ha, oleh sebab itu ha, Ustaz nak kaitkan sedikit lagi yang terakhir bahawa Uh, nabi Isa ini ada satu kelebihan yang adik kadang-kadang terlepas pandang dan tuan-tuan terlepas pandang disebut dalam satu kitab Al-Kamil fi Tarikh oleh Ibn Athir bahawa Nabi Isa juga pernah berkata-kata ketika mana bayinya ketika itu Nabi Isa dituduh maknya dituduh wong oh, kau ni lelaki tak ada mesti berzina dengan siapa-siapa ni ketika itu Nabi Isa dia bersuara yang menyatakan bahawa aku adalah hamba Allah uh, aku adalah nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala ajaib tak Sebut Subhanallah. Subhanallah. Kita akan bersama dengan Atuk selepas ini. Tullabi. Naam. Terus setia bersama kami dalam rancangan adik. Naam. Atuk Terima kasih kerana terus bersama kami dalam rancangan adik dan Atuk dan... Alhamdulillah. Terima kasih cucu-cucu Atuk. Masya Allah baju lawa-lawa. Semua macam, macam raya pula Atuk ingat ya. Ya, terima kasih semua. Apa khabar cucu atuk? Khabar baik. Apa khabar cucu atuk di luar sana? Patut harapkan semua sihat-sihat. Alhamdulillah. Okey, kita masih lagi meneruskan rancangan adik. Dan Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan seperti mana yang kita ketahui, kita baru memulakan pembicaraan dalam surah Ali Imran. Okey, untuk siri kali ini, atuk nak pesan cucu-cucu atuk ya. Ingat ...kita hidup ini di dunia. Dunia merupakan salah satu alam... ...di antara alam-alam ciptaan siapa? Allah. Kita baca Quran. Alhamdulillahirrabbil. Alamin. Alamin. Itu alam-alam yang banyak. Maka rahim. Apa dia rahim? Iaitu masa kita dalam perut ibu kita kan? Itu juga merupakan satu alam. Cuma alam rahim adalah alam yang kecil alam yang sempit yang digunakan oleh istilah Al-Quran. Al-Quran kata apa? Fi zulumatin salas. Jadi masa ada adik, adik, masa cucu-cucu dalam perut mak dulu, dia ada ingat tak? tak, <laughs> tak ingat ya? Mana nak ingat? Kita tak, tak, tahu apa kan? Tapi masa cucu-cucu dalam perut mak dulu, kita berada dalam tiga kegelapan. Ha, tiga gelap. Jadi apa dia tiga gelap tu? Allah kata fi zulumatin salas. Yang pertama, gelap kerana mata kita pejam. Jadi ah, cuba tu dulu pejam. Dalam pot mak mata kita pejam. Satu, gelap tak boleh pejam? Gelap. Bila kita pejam gelap tak? Gelap. Ah ha, tu satu gelap. Yang kedua, dalam pot mak kita lampu tak ada. Oh, dalam pot mak tak ada lampu tak? Tak ada. Oh, mana ada dalam, purut, dalam ada lampu. Maka sebab tu dalam pot juga gelap. Dah berapa gelap dah? Dua. Dua gelap. Tiba-tiba datang malam lagi Gelap. Maka kita berada dalam tiga kegelapan Maka sebab itu atuk nak kepada cucu atuk Ingat ya Oleh kerana kita duduk rahim ibu kita Satu alam yang kecil Alam yang sempit Kita tak payah bekerja apa Kita relax Berapa bulan? Sembilan oh, Masya Allah Cucu atuk sembilan bulan Hidup dalam alam apa? Alam Apa? Alam, alam? Rahim Rahim Tak payah bekerja apa Relax Betul tak? Betul oh, Okey maka sebab itulah bila mana sampai masa, kita pun dilahirkan. Bila kita lahir, mana kita berpindah. Berpindah pada alam rahim ke alam dunia. dunia. Bila kita dilahirkan, kita dilahirkan oleh siapa? Ibu kita. Maka sebab itulah Islam suruh kita hormat ibu kita lebih daripada bapa kita. Sebab yang mengandung kita siapa? Ibu. Ibu yang beranakkan kita siapa? Ibu. Masya-Allah. Bila kita lahir, yang menyusukan kita siapa? Ibu. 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 Yang berjaga malam kerana kita siapa? Ibu. ibu. Ayah kita buat apa? Tidur. Ayah tidur. <laughs> Okey, yang pentingnya atur cerita pasal itu, atuk. Oleh kerana itulah kenapa Islam suruh kita hormat ibu lebih daripada bapa pernah nabi kata apa iza da'atka ummuka wa anta fi salah fa nabi kata kalau mak kamu panggil kamu dia panggil Hafiz dia panggil Saad dia panggil Muaz dia panggil kita padahal kita tengah sembahyang tengah sembahyang ni ah Muaz sembahyang tak? Ha oh, bayang tengah-tengah sembahyang ni tiba-tiba mak panggil Muaz nabi kata sahut panggilan mak Ha, tapi mak ayah kena panjang pula bila semayang. Ya mak. Eh, inna mustaqim. mak panggil lagi. mak, Ya mak. Siratul lazi. Maksud hadis ini, bila mak panggil, kalau kita rasa ada mustahak, berhenti sembahyang. Pergi berjumpa, itu maksud dia. Ya? Maknanya itu sampai ke peringkat Islam. Nah, Islam ni Allah sendiri, Nabi sendiri nak kita supaya hormat mak. Tengah semayang pun kena kena berhenti kalau kita rasa ada penting. Tapi kalau ibu kita tu hobi dia suka manggil, tahu hobi. Ya, oh. ha, hobi, Kalau hobi suka manggil, kejap-kejap, Hafiz. Ya, mak. Ada apa, mak? Tak ada apa saja. <laughs> ha, kalau macam ni lemak kita, kalau tengah sembahyang, mak panggil. Nak, nak menjawab tak? Nak menjawab tak? Tak. tak? tak, tak payahlah. Kalau hobi dia suka manggil je. Ya. Tapi kalau kita rasa ada hal mustahak, maka kita kena sahut panggilan Maka sebab itulah ayat ini menceritakan kepada kita Ingat dia Allah yang membentukkan rupa kita dalam rahim ibu. ibu kita Maka ayat ini menerangkan kepada kita Walaupun menceritakan kejadian kita Tetapi ingat peranan ibu kita Masa kita kecil-kecil ibu sayang kita tak? Sayang oh, Maka sebab itu bila mana ibu kita dah tua Kita dah besar Kita pula kena sayang ibu. Sayang ibu Lepas itu lepas ibu sayang siapa? sayang ah. Ayah. ayah, sayang bapa, sayang daddy. Terima kasih Ini pesan Datuk ingat. Cucu-cucu Datuk -cucu di luar sana, ya. Yang di luar sana tu ingat selagi kita ada ibu, selagi kita ada ayah, kita kena hormat ibu dan ayah. ayah. Maksudnya dalam Islam pun, dalam agama Islam pun, dalam orang Melayu pun dia kata apa? Ibu bapa. Betul tak? Dia tak kata bapa ibu. Siapa kata bapa ibu songsang tu? Dia mesti kata apa? Ibu dan Bapak, bapak. Sebab dahulu kan ibu. Jadi esok, -esok ni kalau cucu-cucu atuk dah bekerja, gaji besar, duit banyak, maka kita kena bagi duit kat dia bagi apa ya? Mudah-mudahan insya-Allah mudah-mudahan kita mampu terbalas jasa ibu kita. Okey? Jadi pesan itu pesan Datuk pun mudah nombor dan insyaAllah. Ya, kita akan bertemu lagi dalam rancangan Adik dan Al-Quran. Ya, untuk itu, masalah mas sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.